Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pelajar EPPA 3053. berikut adalah merupakan penerangan ya untuk kuliah 4.1 uh, menekankan kepada penyediaan belanjawan fleksibel ya bermula daripada slide 1 sehingga slide 40. objektif kuliah ini pertama menerangkan perkaitan antara perancangan kawalan dan penilaian prestasi dengan menggunakan belanjawan. Sebelum ini, untuk kuliah 1, 2 dan 3, kita menekankan pada aspek perancangan. Ya. Tetapi kuliah belanjawan fleksibel ini menekankan kepada aspek kawalan dan juga penilaian prestasi. Okay. Objektif kedua menerangkan kelemahan ya belanjawan in, uh, statik ya juga dikenali sebagai belanjawan induk ya untuk tujuan penilaian prestasi. Dalam arti kata lain, sekiranya kita hendak menilai prestasi adalah tidak sesuai ya untuk kita menggunakan belanjawan statik ya sebagai tujuan penilaian prestasi. Nanti kata kita akan lihatlah ya menggunakan contoh. Okay, ketiga menerangkan konsep asasnya belanjawan fleksibel dan juga penyediaannya. Okey. So apa dia yang dimaksudkan dengan belanjawan fleksibel ini? Ya, yeah, so kita akan tengok nanti. Keempat ya menilai prestasi menggunakan belanjawan fleksibel sebab kita katakan tadi belanjawan statik ataupun belanjawan induk tidak sesuai untuk digunakan bagi tujuan uh, menilai prestasi uh, jadi uh, belanjawan yang lebih sesuai adalah belanjawan fleksibel ya so kita akan belajar cara ya uh, menyediakan belanjawan fleksibel dan uh, menyediakan laporan prestasi okey Okey, menggunakan kaedah tinggi rendah untuk mengasingkan kos berubah dan kos tetap. Ini kita sebenarnya adalah merupakan revision ya. Kita telah pembelajar kaedah tinggi rendah ini ya dalam perakaunan kos. Ya, namun begitu nota kuliah untuk kaedah tinggi rendah ni ada dimasukkan ya di dalam uh, nota kuliah 4.1 ini tadi. Ya, so I will just go through a bit ya later ya uh, untuk refresh back your memory on that. Okay, so penyediaan belanjawan uh, pen, uh, belanjawan fleksibel ya, dalam uh, laporan prestasi memerlukan kita ya mengasingkan kos-kos uh, ini ya, mengikut tingkah laku ya, yakni kos perubah dan kos tetap. Cuma ada kalanya apabila kita mengumpul kos, kita dapati bahawa sesetengah kos adalah bersifat campuran. So, kalaulah kita mengenal pasti, oh, kos penggunaan telefon adalah bersifat campuran maka kita kena menggunakan kaedah tinggi rendah untuk memisahkan ya komponen kos berubah dan juga komponen kos tetapnya barulah kita boleh sediakan belanjawan fleksibel barulah kita menggu boleh menggunakan belanjawan fleksibel itu dalam laporan prestasi Okay. right uh, Keenam, membincangkan isu-isu tingkah laku. Ya. So, isu-isu tingkah laku dalam penyediaan belanjawan ini akan disentuh dalam kuliah 4.2 nanti. Okay. Alright. Objektif pertama, ya, perancangan kawalan dan penilaian prestasi. Tapi kita akan menekankan ya, aspek kawalan, ya, kemudian penilaian prestasi. So kawalan kita ada kawalan fit forward di sini yakni menekankan kepada kawalan input ya. So input-input yang kita gunakan untuk penyediaan belanjawan indo ataupun belanjawan statik adalah input-input standard. Input-input standard ni kalau masih ingat dalam costing adalah merupakan input-input yang telah ditetapkan ya di awal-awal operasi syarikat sebagai standard pelaksanaan. Okey. Kemudian proses, proses tu merujuk kepada pelaksanaan lah ya kemudian barulah kita dapat hasil sebenar pelaksanaan tersebut okey so ini adalah merupakan output okey now kita akan membuat perbandingan di antara output ya dan juga input ya kan maknanya uh, output adalah hasil sebenar input tadi adalah merupakan penyediaan belanjawan induk so ini dinamakan sebagai uh, kawalan maklum balas ya ataupun feedback control alright so perbandingan antara yang dibelanjawankan dengan yang sebenar. Okay, itu dan hasilnya kita akan memperolehi variance ataupun sisihan nanti. Alright, okay. Belanjawan statik ataupun belanjawan induk ya yang telah kita sediakan sebelum ni dalam kuliah 2 dan 3. Belanjawan statik disediakan pada satu tahap aktiviti yang dirancang. Ya, yes, uh, jadi apabila kita menyediakan belanjawan induk contohnya kita hendak melaksanakan belanjawan tersebut untuk tahun 2021. Jadi bila kita sediakan belanjawan induk tersebut pada ya tahun 2020 kita akan sediakan pada satu tahap aktiviti yang dirancang. So ini dinamakan sebagai ianya statik ya berada pada tahap satu aktiviti yang dirancang. So katakan kita merancang untuk uh, menjual ya yeah, uh, 20000 ya yeah, uh, buah meja. Maka 20000 buah meja itu akan kita kekalkan sebagai unit ya yeah, yang bakal kita jual sepanjang tahun 2021. Dan uh, pembentukan belanjawan-belanjawan uh, belanja pula ya, yeah, yakni belanja kos uh, produk ya, yeah, kos uh, tempoh yeah, ya, kos produk seperti kos-kos uh, perkilangan ya, uh, kos tempoh seperti jualan dan pentadbiran, semuanya akan diasaskan kepada satu tahap aktiviti tadilah iaitu penjualan 20,000 unit uh, meja. major. Okey. Itu belanjawan statik. Statik pada satu tahap aktiviti yang dirancang. Okey. Right. Hmm, katanya. Ya, membandingkan belanjawan statik dengan jumlah kos sebenar seperti membandingkan apple dan orange. Ya, so, apple dan orange. Kenapa? Sebab kita tadi kita merancang untuk menjual sebanyak 20,000 unit meja. Itu rancangan kita yang kita sediakan pada tahun 2020. Pelaksanaannya ya, adalah pada 20 Ya, 2021 nanti. Jadi bila sampai kepada pelaksanaan sebenar, berkemungkinan besar kita tidak dapat mencapai sasaran jualan kita. Sama ada unit yang kita dapat jual melebihi 20,000 unit ataupun kurang daripada 20,000 unit. Kalau sama dengan 20,000 unit dan tak ada masalah ya sebab perbandingan di antara statik dan sebenar akan jadi sama. Tapi apa akan berlaku bila mana ya, jumlah sebenar, ya, jumlah kos sebenar, ya, tidak sama. Ya, saya memberi contoh unit tadi. Of course, bila unit berubah, maka kos juga akan berubah. Sebab kita ada kos-kos yang bersifat kos berubah, yang mana dia akan berubah selari dengan volume. Kita juga ya, ada kos-kos tetap yang memang tetap ya, untuk satu-satu volume pada julat relevan yang sama. So, tentang julat relevan ini, saya akan explain jadi, okay. so penyediaan belanjawan statik ya adalah merupakan kos standard seunit darab dengan unit yang dibelanjawankan. Ya, jadi uh, kita akan dapati bahawa bila sampai kepada pelaksanaan sebenar, ya, kita menggunakan kos sebenar seunit. Dah ada perbezaan dah kat situ. Ya, uh, dan juga kita akan darab dengan unit sebenar. Jadi berkemungkinan perbezaan akan berlaku dari segi kos seunit perbezaan juga mungkin akan berlaku dari segi unit ya yang digun, yang uh, unit lah ya sebab unit dibelanjawankan mungkin berbeza daripada unit sebenar ya uh, unit sama ada unit jualan yang dibelanjawankan dengan unit sebenar uh, jualan ataupun unit uh, sebenar pengeluaran dibandingkan dengan uh, unit yang dibelanjawankan uh, begitu ya so mungkin ada perbezaan di situ Okay, berikut adalah merupakan contoh yang akan kita gunakan uh, untuk penyediaan belanjawan fleksibel. Okay, so kita nampak kat sini ini adalah merupakan uh, data data asal kita iaitu belanjawan statik. Ya. Yeah. So belanjawan statik ini telah disediakan ya, yeah, untuk syarikat Dominion ni telah disediakan pada tahap 9,000 unit. Okay, so kita ada kat sini data-data uh, unit. Kemudian kita ada data-data hasil jualan. Kita juga ada data-data belanja berubah. Kita dapat jumlah kos berubah. Jualan ditolak dengan jumlah kos berubah. Kita dapat majin sumbangan. Majin sumbangan tolak dengan jumlah kos tetap. Kita akan dapat pendapatan operasi. So dalam contoh ini kita telah membelanjawankan ya, pada tahun semasa ya sebanyak uh, 12000 ya 800 ya pendapatan operasi yang kita sasarkan untuk dilaksanakan pada tahun berikutnya okey kemudian kita ada sebenar kita ada variance lah variance ni akan berlaku bila terdapat perbezaan di antara pelaksanaan dengan belanjawan induk tadi okey alright now bila sampai kepada pelaksanaan sebenar kita dapati bahawa Okey, jumlah unit sebenar, ya, yakni unit jualan sebenar berbeza daripada uh, unit yang kita belanjawankan. Ha, ini yang dikata membandingkan apple dengan orange ni, ya, sebab unitnya berbeza. So, of course bila unitnya berbeza, kos-kos akan berbeza. Ya. Ha, so kalau kita tengok kat sini, kita dapati bahawa pelaksanaan sebenar menghasilkan kerugiannya sebanyak 11570. Okey. Okey, next kita akan isi laju variance ya. Yeah. So variance ni uh, dihasilkan daripada uh, pembanding perbandingan di antara statik dengan sebenar ya yeah, so bila kita telah uh, mengira variance kita kena berikan indikator ya yeah, indikator di sini adalah sama ada TM ataupun uh, M ya yeah. TM uh, bermaksud ya yeah, tidak memuaskan ya yeah, variance yang tidak memuaskan Okay, so syarikat tidak dapat mencapai tahap aktiviti yang diplanjawankan Okay. kemudian ada variance yang memuaskan Ya, variance memuaskan dilibatkan apabila kos sebenar kurang daripada kos yang dibelanjawankan. Okey. So, kita tengok ya, perbandingan kita di sini antara uh, statik dan sebenar dari segi unit 9000 yang dibelanjawankan sebenar adalah 7000. So bermakna unit yang jualan sebenar adalah rendah ya berbanding dengan uh, unit belanjawan statik maknanya ini tak baguslah sebab kita tidak mencapai uh, sasaran yang kita inginkan ya yeah. so oleh kerana itu kita dapat sisihan yang tidak memuaskan di sini so bila unit jatuh berkemungkinan besar sekiranya harga jualan adalah sama nilai jualan juga akan menurun ya yeah. so kalau kita bandingkan dua ni ya yeah, hasil sebenar adalah lebih rendah daripada hasil ya yeah, belanjawan statik okey Maka again, ya, kita dapat sisihan yang tidak memuaskan di sini sebanyak RM62,000. Okay. So, the same thing kita akan buat perbandingan untuk kos uh, pula. So, kalau kita tengok untuk kos, ya, yeah, kita dapati bahawa perbandingan di antara RM189,000 kos pengeluaran statik ya, yeah, dibandingkan dengan sebenar ya, yeah, RM151,270. Ha, dalam kes ini, kos yang dibelanjawankan adalah lebih rendah. Ya, jadi kita dapat sisihan yang memuaskan. So contoh kita lihat pula pada okey. Kita lihat pula pada kos jualan ya atau pentadbiran yakni kos pengangkutan. So sama juga ya, kita dapati bahawa sisihannya adalah memuaskan kerana belanja sebenarnya adalah lebih rendah daripada yang dibelanjawankan. Okay. Kita tengok pula contoh untuk majin sumbangan. Majin sumbangan ni adalah seperti hasil. Lah, ya, sebab kalau kita tengok, majin sumbangan adalah positif bermakna hasil lebih tinggi. Tapi kalau kita bandingkan antara majin sumbangan sebenar dengan statik, kita dapati bahawa yang statik adalah lebih tinggi jadi sisihannya jadi tidak memuaskan sebab kalau boleh kita nakkan yang sebenar ya lebih tinggi dari dari perspektif majin sumbangan ya hmm, okay. right pendapatan operasi kita dapati bahawa kita uh, bajet untung tapi bila sampai kepada sebenar rugi so of course lah bila untung sebenar dah jadi negatif ya banding pula dengan statik yang sepatutnya positif maka kita dapat sisihan yang tidak memuaskan sebanyak 24,370. Okay. Disebabkan terdapat cost variance yang memuaskan, persoalannya di sini adakah kawalan cost telah dilakukan dengan baik? Ha, ya. Jadi kita tengok kat sini memuaskan, kat sini memuaskan. Jadi sekarang ni kita nak tahu bila memuaskan ni adakah bermaksud pengurus tersebut berjaya untuk mengawal kosnya dengan baik. Okay. Now, take note. Dalam contoh ni, kita membandingkan apple and orange. Ya, yeah, static adalah pada tahap 9,000. Sedangkan sebenar hanyalah pada tahap 7,000. So, logic ya, yeah, dictates that. Ya, yeah, bila volume Menurun, of course, kos-kos berubah juga akan menurun. Jadi tidak bermakna bahawa dia dapat mengawal kos dengan baik. Ya, itu yang kita katakan tadi. Ya. Maknanya penggunaan belanjawan statik bandingkan dengan sebenar untuk tujuan penilaian prestasi adalah sebenarnya tidak sesuai. Ya, kerana kita membandingkan Apple volume apple bandingkan dengan volume orange ya yeah. so tak samalah tak boleh ya yeah. okey tu so, dia kata kat sini saya rasa tak dapat menjawab ya yeah, soalan itu ya yeah, dengan menggunakan belanjawan statik ya yeah. aktiviti sebenar lebih rendah daripada aktiviti yang dibelanjawankan jadi bukankah kos berubah juga ya yeah adalah lebih rendah jika aktiviti sebenar adalah lebih rendah. Ini yang kita katakan sifat kos berubah itu tadi. Ya, sifat kos berubah dia berkadaran dengan volume. So bila volume sebenar jatuh ya kepada tahap 7000, nescaya kos-kos berubah juga akan jatuh. Ah, ha, baik itu tidak bermakna ya, dia dapat mengawal kos dengan baik. Okay, So sifat kos berubah dikatakan selari dengan volume. Okay. Jadi soalan yang relevan yang patut ditanya ialah berapa banyakkah cost variance yang memuaskan itu disebabkan oleh aktiviti yang rendah, okay. dan yang kedua ialah berapa banyakkah ianya disebabkan oleh kawalan kos yang bagus. Jadi ada kemungkinan walaupun sisihan itu adalah sisihan yang memuaskan. Betul, ya, mungkin pengurus tu dapat mengawal kos dengan baik, tetapi how much, ya, percentage yang kita tak nampak, ya, sebab memang macam mana pun kos berubah sebenar akan turun bila volume sebenar jatuh. Ha, ya, itu yang jadi confusing ya bila kita membandingkan uh, hasil sebenar dengan data belanjawan statik. Alright. So untuk menjawab ya berapa banyakkah ya yang sebenarnya yang boleh dikawal oleh pengurus tersebut kita perlulah ya flexkan ya belanjawan itu kepada aktiviti sebenar belanjawan yang diflexkan kepada aktiviti sebenar dikenali sebagai belanjawan fleksibel okey belanjawan fleksibel menunjukkan hasil dan belanja yang patut dilibatkan pada tahap aktiviti sebenar so kalau kita tengok contoh ya syarikat dominion tadi kita telah membelanjawankan sebanyak 9000 unit tetapi bila sampai kepada pelaksanaan sebenar kita hanya mencapai tahap 7000 unit jadi kalau kita hendak menyediakan belanjawan fleksibel maka belanjawan fleksibel itu akan disediakan pada tahap aktiviti sebenar iaitu 7000 unit. Okey. Belanjawan fleksibel boleh disediakan pada mana-mana tahap aktiviti dalam julat relevan yang sah. So, apakah yang dimaksudkan dengan julat relevan yang sah? Ya, yeah, merupakan julat aktiviti yang mana hubungan kos adalah benar atau dengan kata lain, jumlah kos tetap tidak berubah dalam jumlah aktiviti tersebut. Sebagai contoh kos sewa lori. Katakanlah kita uh, menyewa, kita ikat kontrak ya untuk menyewa lori sepanjang tahun ya uh, dan lori itu adalah dengan muatan 3 tan. Ya dan kita estimate kita tidak akan exit Tiga tanah bermakna sepanjang tahun tu uh, sebuah lori sudah cukup uh, untuk tujuan penghantaran barang dan sebagainya. Okay, Se katakan sewa sebuah lori adalah uh, uh, let's say sepuluh ribu lah, ya sepuluh ribu sepanjang uh, setiap ya? Yeah? sepanjang tahun tersebut. Jadi sepuluh ribu setiap bulan ini dia akan kekal sepuluh ribu sekiranya bilangan lori yang diperlukan hanyalah sebuah dan sebuah ni merujuk kepada had pengeluaran yang tidak melebihi 3 tan. Jadi kalau kita produce 2 tan pun sebuah lori cukup, 2000 uh, 2.5 tan pun cukup, ya 1 tan pun cukup. Ha, uh, begitu. Ya. Bermakna antara kos julat kosong sehinggalah 3 tan sebuah lori sudah cukup dan kos sewa sebuah lori adalah rm ringgit sebulan. So, uh, kita katakan kos tetap tu adalah kos sewa lori lah. Dia sah untuk julat tersebut sahaja. Now, bila sampai kepada pelaksanaan sebenar, katakanlah ya kita uh, mengha menghasilkan ya, produk lebih daripada 3 tan. Jadi bila lebih pada 3 tan, katakan 4 tan, sebuah lori dah tak cukup. Jadi kita terpaksa menambah sewaan sebuah lori lagi. So kalau kos sewa sebuah lori ialah RM10,000, kos sewa 2 buah lori dah jadi RM20,000. Jadi kos tetap ya, berubah daripada RM10,000 menjadi RM20,000 bila mana julat beranjak ya, kepada ya, tiga tiga tan ya yeah, uh, melebihi tiga tan kepada enam tan uh, ya yeah. so bila antara julat satu hingga tiga tan kos tetap kita adalah sepuluh ribu yakni kos sewa lori tetapi bila mana dia beranjak ya yeah, kepada uh, lebih pada tiga tan ya yeah, sehinggalah kepada enam tan kos tetap kita telah berubah ya, yeah, kepada satu tahap yang baru. Ya, iaitu RM20000. Hmm. So sama lah kalau untuk susut nilai mesin. Katakanlah kita uh, susut kos susut nilai sebuah mesin adalah RM2000. Dan sebuah mesin boleh keluarkan uh, sebanyak 1000 unit. Hmm ya. So kalaulah kita menghasilkan sebanyak 10000 unit, maka kita perlu ya. 10 buah mesin. Ha ya. Jadi kalau kita perlu 10 buah mesin, maka kos susut nilai dah jadi 10 darab 2000. Ya, so jadi dah 20000. Tapi kalaulah katakan kita um, nak menghasilkan lebih daripada 10000 unit. Maka 10 buah mesin dah tak cukup. Kita kena tambah pula. So bila kita tambah mesin maka kos susut nilai mesin akan beranjak ke satu tahap ya, julat yang baru. So, ini yang dimaksudkan dengan julat relevan. So, kena hati-hati ya. Bila kita menyediakan belanjawan fleksibel, kalau kita kata, oh, kos tetap, kekal tetap, dia tidak berubah. Pastikan bahawa julat penyediaan tahap-tahap aktiviti itu jatuh dalam julat relevan yang sah. Ini uh, kalau dalam costing dulu kita belajar dalam tajuk uh, tingkah laku kos uh, specifically kos tetap bertingkat ataupun step fixed cost. So boleh Google lah ataupun boleh tengok buku teks ya apakah yang dimaksudkan dengan step fixed cost untuk lebih faham lagi ya konsep julat relevant ini. Okey, menunjukkan variance disebabkan oleh kawalan kos yang baik atau kurang baik. So maknanya bila kita sediakan belanjawan fleksibel, kita akan bandingkan dengan aktiviti sebenar. So kita akan dapat variance. Ya, yeah, so variance itu kita akan tunjukkan indikator lah sama ada M memuaskan ataupun TM tidak memuaskan. Okay. Uh, juga uh, penyediaan belanjawan fleksibel akan memperbaiki lagi proses penilaian prestasi ya kerana penggunaan uh, uh, fleksibel budget ni kita dapat lihat dengan jelas ya keupayaan seseorang pengurus itu untuk mengawal kos bukan sahaja disebabkan oleh perubahan dalam volume okay, konsep asas belanjawan fleksibel so dia kata jika anda beritahu saya berapakah aktiviti sebenar untuk sesuatu tempoh, saya boleh beritahu anda berapakah kos dan hasil yang sepatutnya. Ha, macam mana cara nak jawab ni? Caranya ialah ya, melalui penyediaan belanjawan fleksibel. Ha, ya. So itu adalah merupakan kelebihan ya belanjawan fleksibel. Untuk flex sesuatu belanjawan fleksibel perkara yang perlu diketahui ialah ya sifat-sifat kos ya sifat-sifat kos so, ingat tak garis ni ni ya, graphical graf representation ni dalam khusus costing ya so ini adalah merupakan garis kos tetap ini adalah merupakan garis kos berubah so sifat kos berubah ya dia berubah mengikut perubahan dalam aktiviti pada kadar yang sama. So maknanya uh, bila mana ya um, aktiviti kosong kos berubah tak terlibat lah. Tapi bila mana ya aktiviti meningkat ya maka sifatnya kita kita tengok ya uh, dia linear begini. So dia semakin menaik. Okay. Okay. Kos tetap pula dia tidak berubah ya dalam julat relevan yang sah itu tadi. So maknanya katakanlah semua ni adalah julat relevan yang sah di antara kosong sehingga sepuluh ribu. So kita akan dapati bahawa kos uh, tetap akan kekal tetap um, pada amount yang sama. Okay. Okay. Kita akan sediakan belanjawan fleksibel. Langkah pertama, memilih ukuran physical activity. Ya, sebab kita nak merancang jadi kita kita kena tentukanlah apakah ukuran ya, fizikal yang kita hendak gunakan ya bagi volume kita. Ha, contohnya jumlah unit yang hendak dikeluarkan, jumlah dalam bentuk kg, dalam bentuk kotak, dalam bentuk tan dan lain-lain. Ya. Okay. So dalam contoh ini untuk syarikat Dominion untuk tahap perancangan so mungkin dia telah merancang ya untuk mengeluarkan 5000 unit, 7000 unit ya, dan 9000 unit Akhirnya, dia pilih 9,000 unit untuk jadikan belanjawan statik. So, ukuran fizikal yang digunakan adalah unit sahaja. Ya? Yang ini bilangan produk yang dikeluarkan. Okey, langkah kedua. Langkah kedua, kita kena uh, define ya, uh, relevant range itu tadi. So, kita kena tetapkanlah. Uh, julat relevan kita pada tahap berapa. So untuk syarikat Dominion telah ditetapkan bahawa julat relevannya ialah 2000 unit hingga 15000 unit. Maksudnya apa? Maksudnya sekiranya unit yang dikeluarkan adalah di antara 2000 hingga 15000 unit, maka kos tetapnya tidak berubah. Dia akan kekal sama. So kos tetap itu akan sah nilainya dalam julat relevan yang ini. Ya. Yeah? Hmm. Itulah maksudnya. Okey, langkah ketiga. Kenal pasti kos-kos yang dimasukkan dalam belanjawan. Ya, yeah, so, apakah kos-kosnya? So, kita ada kos pengeluaran, kos pengangkutan, pentadbiran. Ya. Yeah. Uh, Okey, so semua ni adalah contoh-contoh kos lah. So, mungkin boleh diperincikan lagi ya, yeah, kalau dalam uh, keadaan sebenar. Langkah keempat, tentukan tingkah laku setiap item. Ya, berubah, ya, tetap ataupun campuran. Hmm. Okay. Dan langkah kelima, kita kena asingkan item-item ya, tersebut ya, kepada uh, kategori berubah dan tetap. Hmm. Okay. So itu yang kita katakan penting ya untuk kita pisahkan ya kos-kos kita mengikut tingkah laku. Kalau tidak kita tak boleh ya prepare belanjawan flexible. Langkah keenam, tentukan tahap-tahap yang dibelanjawankan. So dalam contoh ni, dia belanjawankan pada tahap 5000, 7000, 9000. Tapi seperti yang saya katakan tadi, syarikat Dominion telah memilih tahap 9000 ya untuk dijadikan sebagai belanjawan Induk. Hmm. Tapi sebelum kita nak capai tahap 9000 tu mungkin kita boleh uh, prepare pada tahap-tahap yang berbeza ya. Kita buat simulasi sebab kita nak tengok tahap yang mana yang paling sesuai untuk kita laksanakan. Macam itulah. Okay. Langkah tujuh, dengan maklumat kos standard dan unit dibelanjawankan, ya, kita boleh tentukan kos formula. Okey. So, Ya, yeah, langkah tujuh tadi, formulanya ialah cost standard dibahagikan dengan unit dibelanjawankan. Jadi, cost standard ni kita nak pilih daripada mana? So, maknanya daripada uh, data syarikat dominion lah. Okay. So, kalau kita tengok kat sini, uh, 9,000 unit, ya, yeah, kos-kos yang terlibat, okay. 189 tu ya adalah merujuk kepada kos pengeluaran. Kemudian 9000 unit ni adalah tahap yang kita uh, pilih daripada belanjawan induk syarikat Dominion. Okey. So kita dapatlah RM21 which is cost uh, formula ya, kos berubah seunit kita. Ya, so data tadi kalau kita check balik boleh rujuk kepada slide 6 ya ah so slide 6 adalah data-data ya belanjawan statik ya syarikat dominion okey so formula ingat ya jumlah kos yang dibelanjawankan dibahagikan dengan jumlah unit yang dibelanjawankan so kita dapatlah kadar kos berubah ha, itu maksud kos formula seunit ya kadar kos berubah okey so kita dah sediakan uh, kadar kos berubah uh, untuk belanjawan keluaran. Dan kita boleh sediakanlah ya untuk item-item yang lain. Ya, cara pengiraan dia sama. Ya, so kita kalau tadi 189,000 bahagi dengan 9,000. Uh, so kalau untuk pengangkutan sama jugalah, ya. Kita akan ambil kos bahagi dengan 9,000. Okey. Uh, okay. Kos tetap, uh, kos tetap kalau kita tengok daripada contoh, ya, slide 6 tadi, kos tetap syarikat dominion adalah RM37,000 ya, untuk pengeluaran. So, kita dapati bahawa okay, formula kita aa, samalah sebab belanjawan fleksibel adalah belanjawan. Ya. Aa, jadi, kita ambil saja data belanjawan induk. Ya, so, tetap juga RM37,000 tak berubah. Okay. So, langkah ke-8, gunakan kos formula seunit dan jumlah kos tetap untuk difletkan pada tahap-tahap aktiviti yang berbeza. So kita akan uh, fill up lah. So contoh uh, 20, 21 ringgit kita dah kira tadi 21 ringgit darab dengan 5 ribu, ya maka dapatlah ya, jumlah kos pengeluaran pada tahap 5 ribu. So kalau nak kira pula untuk tahap 7 ribu, sama juga. Ya, uh, 21 ringgit seunit. Sebab ni adalah kadar kos berubah kita untuk kos pengeluaran darab dengan volume 7,000 maka dapatlah 147,000. Ha, macam mana dapat 21 tadi? 21 tadi ha, kita menggunakan formula kos belanjawan statik. Ingat? Ya, ha, yeah. so, okay. So yang lain-lain ni pun sama lah. Yeah. Cara kita kira kita ambil daripada belanjawan statik. Okay, bahagikan dengan 9,000 so kita akan lengkapkan ya semua jumlah-jumlah kos berubah pada tahap 5000 unit dan juga ya pada tahap 7000 unit ya dengan mengaplikasikan formula tadi okey seterusnya kita pula kita akan lengkapkan pula uh, untuk kos tetap so sama jugalah ya ingat ya uh, belanjawan fleksibel adalah belanjawan ya Uh, dan kita ketahui sifat kos tetap dia tidak berubah mengikut volume ya yeah, jadi walaupun volume 5000 kos tetapnya sama walaupun volume 7000 kos tetapnya sama walaupun volume 9000 kos tetapnya sama dengan syarat 5000 sorry 5000 7000 dan 9000 ni dalam julat relevan yang sah Okay, next kita akan sediakan laporan prestasi. Ya, menggunakan belanjawan fleksibel. So kalau kita tengok kat sini, kita akan bandingkan belanjawan fleksibel dengan sebenar. Ya, belanjawan fleksibel yang kita pilih ni adalah pada tahap tujuh ribu. Kenapa kita pilih pada tahap tujuh ribu? Ya, kerana ya, sebenar juga adalah pada tahap tujuh ribu data-data belanjawan fleksibel pada tahap 7000 ni kita ambil daripada slide 26 yang telah kita sediakan sebelum ini ya so kita plug in saja ya data-data tadi bandingkan pula ya dengan data-data uh, sebenar daripada slide-slide awal tadi ya dan kita akan lengkapkan bahagian variance maka kita akan dapatlah ya Uh, indikator ini kita akan tentukan indikator tersebut sama ada memuaskan ataupun tidak memuaskan. Now, take note ya yeah, of the indicators. Kalau asal tadi kita dapati bahawa ada banyak ya yeah, yang memuaskan, tapi setelah kita membandingkan orange and orange, kita dapati bahawa yang memuaskan tadi tu semua dah jadi tidak memuaskan. Kenapa ya? Yeah? Sebab yang memuaskan ya yeah, banyak banyak tadi tu adalah kerana berlakunya kejatuhan di dalam volume sebenar. So bila berlaku kejatuhan di dalam volume sebenar, maka kos berubah sebenar juga akan turun. Ya, kerana sifat kos berubah dia selari dengan volume. Aa, jadi bila kita bandingkan kos berubah sebenar yang dah jatuh tu dengan ya, aa, kos berubah statik, of course sisihan kita akan jadi memuaskan. Sebab ini kita memuaskan untuk kos ialah bila kos benar lebih rendah daripada kos yang dibelanjawankan. Hmm. Okay, tapi itu tidak bermakna pengurus pengeluaran tersebut dapat mengawal kos-kosnya dengan baik. Cuma kebetulan dia akan turun kerana unit pengeluaran dan unit jualan juga telah drop so kita akan sediakan ya sisihan ni macam mana kita sediakan sisihan so kalau kita tengok pengeluaran 147000 tolak dengan 157270 so kita nampak kat sini kos pengeluaran sebenar adalah lebih tinggi sekarang ni so dapatlah 4270 tapi dia tidak memuaskanlah sebab kos sebenar lebih tinggi hmm ya yeah. okey so kalau kita tengok pula Ya, pada pengangkutan pun sama, kos benar lebih tinggi. Pentadbiran pun sama, kos benar lebih tinggi. So, itu yang jadi timur tidak memuaskan. Majin sumbangan? Ha, majin sumbangan pula sebenarnya lebih rendah. Ya, sepatutnya ya, kalau nak memuaskan, uh, majin sumbangan sebenar hendaklah lebih tinggi. Ya, sebab dia merupakan perbandingan hasil. Ya. Uh, jadi dalam kes ni dia juga tidak memuaskan. So, bila kita lihat lagi pada kos tetap pun ada juga perubahannya dalam kos tetap sebenar lebih tinggi maka tidak memuaskan. Okey, pendapatan operasi dua-dua pun rugi. Okey. belanjawan fleksibel 5600 rugi tapi yang sebenar lagi teruk. So bila ya pendapatan sebenar kerugiannya lebih besar maka perbezaan sebanyak 5970 akan jadi tidak memuaskan. Alright. Okay. Slide 28 ini menunjukkan laporan prestasi, laporan penilaian prestasi lengkap. Okay, take note ya, lengkap. So, kalau dalam tutorial ke, uh, dalam soalan exam ke, ya, ujian ke, mesti sediakan yang lengkap. Lengkap tu macam mana? Lengkap tu dia membandingkan kalau kita tengok kat sini, aktiviti, ya, uh, hasil sebenar pada tahap aktiviti sebenar, maknanya ni sebenarlah. Bandingkan dengan belanjawan fleksibel pada tahap aktiviti sebenar. Ni RM7,000, ni pun RM7,000. Dan kemudian kita ada laju statik. So, kita bandingkan belanjawan fleksibel dengan statik pula. Okay, so ada ada tiga bahagian, ya, uh, sebenar, fleksibel dan statik bandingkan sebenar dengan fleksibel dapat sisihan belanjawan fleksibel bandingkan fleksibel dengan statik dapat ya sisihan ataupun variance activity jualan so ni satu je apple ha ni dah orange and orange sebab sama Okay. so kita, bila kita bandingkan ya aa, untuk dapatkan variance belanjawan fleksibel ni kita bandingkan sebenar dengan fleksibel ya kita akan dapat variance belanjawan fleksibel so inilah ya variance kita 5970 kenapa tidak memuaskan sebab rugi sebenar adalah lebih besar okey kemudian kita akan bandingkan pula fleksibel dengan statik so kita dapat 18400 juga tidak memuaskan Ya, kerana apa? Sebab yang fleksibel ni adalah lebih rendah. Ya, rugi malah. Ya. Ha, kena ingat ya, yang fleksibel ni kita flex kepada volume sebenar. Jadi ada unsur-unsur sebenar. Jadi bila pendapatan yang ada unsur-unsur sebenar ni lebih rendah ya, berbanding dengan yang statik maka dia jadi tidak memuaskan. Akhir sekali kita akan mencampurkan kedua-dua variance ini. Variance belanjawan fleksibel 5970 TM campur dengan ya, yeah, 18400 TM. So TM campur dengan TM kita akan dapat TM jugalah. Ya, yeah, tapi jumlah dia dah jadi 24730. So kena hati-hati. Ya. Yeah. So you know it's like adding a positive and negative figure. So ending figure tu kena tengok dia carry an indicator of positive or negative. So samalah juga dalam kes ni ya yeah. uh, so dalam kes ni maknanya semuanya kira macam tak baguslah negatif ya yeah. maka akhirnya kita akan dapat negatif juga ya yeah. so kita add alright so sometimes it's an addition of positive and negative ha uh, ya yeah. so kena take note ya yeah. kalau positif tu lebih besar maka jawapan akhir akan jadi positif kalau negatif tu yang lebih besar maka jawapan akhir akan jadi negatif it's like a debit and credit rule ya yeah. of uh, normal balances uh, sama lah tu Okey, right. So, apabila kita dah selesai ya, menyediakan laporan penilaian prestasi lengkap, kita kena sediakan analisis. Okey, so analisis satunya adalah daripada perspektif uh, keberkesanan, effectiveness. Ya, melihat sama ada matlamat yang telah kita bentuk itu dapat dicapai ataupun tidak. Sasaran yang kita bentuk itu dapat dicapai ataupun tidak. Itu adalah dari segi uh, effectiveness ya, keberkesanan. Yang kedua adalah dari segi efisiensi ya, ataupun uh, kecekapan, ya, keefisienan. Ya, ini kita nak tengok kita cekap ataupun tidak menggunakan input-input. Uh, so, kadang-kadang outputnya sama tapi penggunaan inputnya lebih. Uh, berarti kita tak efisien lah di situ. Uh, ya. So, dah, jadi analisis mesti mesti melihat ya, dari segi keberkesanan dan juga kecekapan. Ya, efficiency or ya, effectiveness. Okay, so kita akan menganalisis uh, syarikat Dominion tadi. Okay, so dari segi uh, efektif, yeah, uh, sama ada efektif ataupun tidak, kita akan bandingkan yeah, matlamat. Yeah, matlamat kita belanjawan 9,000 unit tapi sebenarnya hanyalah 7,000 unit, tak capai unit jualan yang kita sasarkan. So tidak efektif kerana tidak mencapai matlamat kita measure macam mana kita ukur daripada variance aktiviti jualan. Okay, tengok balik, check balik, variance aktiviti jualan bandingkan apa dengan apa? Uh, ya, yeah, variance aktiviti jualan bandingkan belanjawan statik dengan belanjawan fleksibel. Ya, yeah, flexible at 7000 units. Okey. now dari segi efficiency pula, nak tengok efficient ke tidak. So bandingkan apa? Bandingkan tahap aktiviti yang sama. Ya. Yeah, kita akan bandingkan tahap aktiviti yang sama. So, apa dia? Ya, kita akan bandingkan aktiviti sebenar dengan uh, belanjawan fleksibel. Ya, jadi, kita akan tengoklah bagaimana penggunaan input-input tersebut. So, pada tahap 7,000 unit, Ya, uh, kita belanjawankan kos berubah 152,600. Ya, dan uh, kos tetap adalah 70,000. So ini belanjawan fleksibel lah. Ini ya, pada tahap 7,000 unit. Kita flex pada 7,000 unit. Ya, Okay, Data sebenar kos berubah 158 nampak. Ya, belanjawan fleksibel 152. Sebenar 158. Memanglah tak efisien. Kemudian kos tetap ya, belanjawan fleksibel 70,000 tapi kos tetap ya, untuk sebenar adalah 70,300 juga tidak efisien. Jadi untuk kos berubah tidak efisien, untuk kos tetap juga tidak efisien. So kita ukur macam mana kita ukur melalui variance belanjawan fleksibel. Macam mana nak dapat variance belanjawan fleksibel? Perbandingan di antara aktiviti sebenar dengan belanjawan fleksibel. Okay. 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 Slide ini hanya men uh, cuba menekan, menunjukkan kepada penerangan ya untuk variance. Ini data-data lain lah. So saya just zoom in ya kepada variance. So kita ada macam-macam variance kat sini, memuaskan, tak memuaskan. Okey. So sepatutnya kita akan ada investigation untuk find out kenapa ya memuaskan dan tidak memuaskan. So melalui investigation ini kita akan dapatlah penerangan-penerangan tertentu. So kita tengok contoh ya. 80,000 80 memuaskan untuk bahan langsung. So bila kita investigate kita dapati bahawa oh memuaskan sebab ya, harga rendah tapi penggunaan tinggi. Uh, ya. So jadi uh, kita kena tengok lah ya maknanya walaupun penggunaan tinggi tapi oleh kerana kita beli pada harga yang sangat rendah akhirnya kita dapat sisihan ya bahan langsung, ya, total sisihan bahan langsung yang uh, memuaskan. So adakah dia bagus ke tak bagus ke kita kena tengok lah. Mungkin dalam kes ni tak bagus ya. sebab harga kenapa harga rendah dulu. Uh, ya. Kalau harga rendah kerana uh, dia dapat diskaun pukal. So not too bad lah. Ya, tapi kalau harga rendah disebabkan dia compromise on quality. Maknanya dia membeli bahan mentah yang berkualiti rendah untuk dapatkan harga rendah tak baguslah ha tu sebab penggunaan tinggi kenapa penggunaan tinggi sebab bahan berkualiti rendah so bila contohnya papan papan yang berkualiti rendah kita beli kemudian kita potong potong-potong sumbing pecah ha ya sebab bahan tu tak berkualiti dah ambil papan yang baru pula potong lagi pecah lagi so akhirnya untuk satu produk siap papan yang kita mungkin terpaksa potong ya lebih daripada sekeping papan ha, so jadi tak baguslah ya Okay, kita tengok contoh lain. Okey, buruh langsung pula. Hmm, tidak memuaskan. Okey, kadar upah tinggi. Ya, yeah, dan tinggi penggunaan. ya. Ha, yeah. Maknanya jumlah jam buruh langsung yang terlibat sebenarnya tinggi. Ah, ha, okay. Kenapa? Mungkin kerana papan uh, yang perlu dipotong banyak. Jadi, penggunaan jam buruh langsung pun jadi tinggi. Ha, berganda ya uh, kesannya ialah ya kadar upah pun tinggi juga so oleh kerana kadar upah tinggi so di sisi bracket lah sebab dia tidak memuaskan ha, uh, ya ha, uh, kadar upah adalah tinggi penggunaan pun tinggi so berganda-ganda tidak memuaskannya okey so ada contoh lain uh, so kita tengok Mas, masa pencucian ya yeah? time taken ya yeah? untuk mencuci time taken untuk mencuci pun tidak memuaskan lebih ya yeah? kenapa oh sebab tumpah bahan tumpah ha, ini ini daripada investigation lah kita dapati bahawa kita dalam standard kita tak expect untuk tumpah jadi bila tumpah ha, kita dapati bahawa jam sebenar untuk mencuci itu lebih tinggi daripada jam standard hmm so dia jadi tidak memuaskanlah Okay? Okay, untuk slide 32 ni aa, saya cuma bekalkan contoh saja seandainya kita menyediakan belanjawan ya belanjawan induk tu kita sediakan aa, menggunakan asas aktiviti jadi kalau belanjawan induk disediakan menggunakan asas aktiviti aa, belanjawan fleksibel pun adalah berasaskan lah. dan belanjawan fleksibel ni adalah untuk tujuan penilaian prestasi so ni hanya contoh saja ya so kita flex ya untuk untuk volume-volume yang berbeza ni contoh lain ya. So kita akan cari penggerak kos lah kepada setiap ya, kelompok aktiviti. So kita ada pemprosesan, penyediaan, ya, pemasaran, pentadbiran. So untuk pemprosesan ya, digerakkan oleh bilangan jam mesin. Untuk penyediaan digerakkan oleh bilangan penyediaan. Untuk pemasaran digerakkan oleh bilangan tempahan pelanggan ya manakala untuk uh, pentadbiran digerakkan oleh just bilangan unit sahaja uh, ya so ni just contohlah untuk student lihat. Okay, tapi fokus kita uh, adalah uh, menggunakan kaedah tradisional lah bukan abc Okay, but uh, boleh tengok kalau ada example ya untuk activity based costing so this is activity based budgeting Okey, ah ini yang saya katakan tadi yang sebenarnya adalah merupakan knowledge dalam costing yang saya tidak akan zoom in sangat tapi saya bekalkan ya ah notanya dekat sini so student boleh tengoklah but I will just go through sepintas lalu. Okey, so kaedah yang kita akan gunakan di sini adalah kaedah tinggi rendah untuk tujuan mengasingkan item-item kos campuran sebab saya katakan awal-awal tadi belanjawan fleksibel tidak boleh disediakan kalaulah item-item belanja itu bersifat kos campuran. Jadi kita kena pisahkan dulu elemen berubah dan elemen tetapnya. Baru boleh kita sediakan belanjawan fleksibel untuk tujuan penilaian prestasi. So, kaedah yang kita akan gunakan adalah kaedah tinggi rendah untuk pecahkan komponen berubah dan komponen tetap. Okay, ini adalah data yang diberikan. So, kita ada bulan kos pengendalian bahan dan juga bilangan pergerakan. So ini adalah volume kita lah. Okay. So Langkah pertama adalah mengira kadar kos berubah. So macam mana caranya untuk mengira kadar kos berubah? Formula nya ialah, okey, kos tinggi tolak kos rendah, bahagikan dengan unit tinggi dan unit rendah. Bila kita kata kaedah tinggi rendah kita sebenarnya memfokuskan kepada unit ya unit tinggi dan unit yang rendah dan kosnya adalah corresponding cost lah kalau unit tinggi corresponding cost dia berapa kalau unit rendah corresponding cost dia berapa tapi kita sebenarnya menekankan kepada volume ya volume tinggi kemudian volume rendah baru kita tengok kepada corresponding cost okey so kalau kita tengok Uh, formula kita, kita akan pilih ya, unit yang tertinggi ya, uh, sebab kita nak bandingkan unit tertinggi tolak unit yang terendah. So untuk unit tertinggi ni, so happen adalah pada bulan Mei. So pada bulan Mei nampak 500. Ya, sebab yang lain-lain semua adalah lebih rendah. So ini adalah unit tertinggi. So unit tertinggi adalah 500. So corresponding cost dia. 7500. So, ni lah 7500. Ha uh, ya, yeah. tapi kita cari uh, unit dulu yang mana yang tertinggi. Next kita akan cari unit yang terendah. so unit yang terendah kebetulan pada bulan Januari. Okey. Okey, so corresponding cost dia untuk 100 ni berapa? 2000. Ha uh, nampak. Ya. Yeah. So unit terendah 100 corresponding cost untuk unit terendah 2000. So lengkaplah formula kita. Ya. Aa. Jadi kos bagi unit tertinggi tolak kos bagi unit terendah bahagikan dengan unit tertinggi tolak unit terendah. Okey? So jawapan kita V. V ialah kadar kos berubah RM13.75 se unit. Kalau ukuran fizikal yang kita gunakan adalah unit. Kalau ukuran fizikal yang kita gunakan adalah kilogram, maka RM13.75 sekilogram macam itulah. That's why awal-awal lagi kita kena tentukan ukuran uh, volume kita apa? Fiz, uh, apa unit jamburu langsung uh, kilogram ya. Yeah, uh, apa uh, tan uh, whatever ya. Yeah. Okay. langkah kedua sama ada kita nak kita maknanya kita akan plug in lah kita akan plug in ke dalam uh, cost formula kita untuk mendapatkan jumlah kos tetap okey so kita boleh plug in uh, pada kos yang tinggi ataupun pada kos so kalau katakan kita choose pada kos yang tinggi formula kita y is equals to f plus vx f adalah jumlah kos ya yeah, f adalah fixed cost V adalah kadar kos berubah, X adalah volume. Okay. So, kita ambil kos yang tinggi 7500 bersamaan dengan sebab kita nak cari F. Yeah. So, 13.75 ialah kadar kos berubah, darab saja dengan unit yeah. untuk 7500. Unit untuk kos 7500 adalah unit yang tertinggi. Okay. So, kita dapat F adalah 625 fixed cost, fixed cost kita. So, uh, kalau kita dah okay, ini case selesailah untuk fixed cost. Tapi kalau kita nak buat pembuktian, nak tengok kalau kita guna uh, untuk kos yang rendah, dapat jawapan yang sama tak? Hmm, dapat jawapan yang sama jugalah. Ya, yeah, so dalam case ni Y adalah 2000, iaitu pada tahapnya yeah, Januari tadi 100 unit. Yeah, so kita plug in the same formula, kita akan dapat jawapan yang sama juga. So akhirnya kita dah kita dah dah, dah tahu dah kos berubah kita berapa. Kada eh? kada kos kada kos berubah kita berapa kos tetap pun kita dah tahu berapa. So kita boleh bentukkanlah kos formula kita. So kos formula kita adalah 625 fixed cost plus variable rate 13.75 multiply by whatever lah. So kita boleh plug in berapa bilangan pergerakan in the future maka kita akan dapat estimate, ya, anggarkan berapakah jumlah kos. Itu adalah kegunaan kos formula, ya, supaya kita boleh buat perancangan ya, uh, ramalan masa depan dan kita juga boleh buat perbandingan nanti dengan sebenar. Okay. Right. Dengan itu, selesailah ya, kuliah keempat kita untuk bahagian perpuluhan satu, iaitu pengiraan belanjawan fleksibel dan juga penyediaan laporan prestasi menggunakan belanjawan fleksibel. Okey, sekian. Terima kasih.